pasang 3 getah. And kita orang sangat tak berbakat, sangat tak reti. Tapi hantam sajalah. Okay, so ni 3 getah. Tema modern minimalis. Ya, yeah, nampaknya pakar sedang memastikan 3 getah itu lurus. Kita saksikan kehebatan beliau. Dalam kecil. Hati-hati, hati-hati. Inilah akibat tak datang dengan bersiap sedianya. Yang kami sediakan adalah Nescafe. Itu yang penting. Terima kedatangan Kak Bariah. Yeay, Kak Bariah Mai. Okey, hari ini kita sambung operasi pengemasan bilik gadis manis. But today I'm not alone. We have Dayah. Hi. Yang Dayah telah berjaya memotong 3 getah. Satu. Yes. Satu keping. Satu, okey. Yang setiap bilik ni I think perlu 2 kot kan? Ha. So the second round pula. Beli segulung lagi. Ha ha ha. Bye bye money. OMG. Lalu kat mana Dayah? Lalu kat mana Dayah? Okay, rasa macam nak kita cari kopi. Dayah sebut big tasty tadi. Kita ikut je. Kalang-kalang. Dia kata nak cari ayak. Dia macam ingat macam ayak tepi jalan ke apa kan. Bukan sebarangan ayak yang diinginkan. Okay, so let's go. And then go back to sekolah. Sambung kerja. Done recording. Record like for 3 videos. And it was like sejam lebih. And then I already switch off the lighting. That's why lighting tak berapa on point sangat. But anyway, esok nak pergi sekolah and clean up the room again. Bye. Hey guys, welcome back to another spring cleaning vlog. So the room is like 60% done. All that we need to do is like, this is my personal room. I will give it to a letter. I just need to change that. And then I need to try somehow find a way to put the wallpaper up. Because I don't have cool, so macam tak sure lah macam mana nak buatkan. Amat lama tak biasa kat kecil-kecil pertukangan macam ni. And then the chair is already clean thanks to my hubby. Okay, so that Kak Mima and Daya are here, but they are like tengah bagi kerja kat luar budak tadi. And I just finished my breakfast. Rasmi, please decide. So, kita akan buat tour sikit. I will show you my room first. Pantasnya. Daya bawa kan. Hai. Nipu dia buat dia punya bilik kami tak pernah lagi. So hari ni saya dalam proses memasukkan tikar getah yang gorgeous ni ke dalam bilik saya. Segerak je lah, tak mau ada banyak-banyak. Ya, yang masam dah. Yang kurang manis bilik hujung sebelah sana. Hai, hello. Oh, tadi tuan dia datang. Alamak. Tiba tuan tu. Masuk-masuk, bernik air rumah lepas sini. Ha, berlakunya perbincangan. Ya, kenapa guys? Kenapa? Kami sekarang sedang memikirkan kenapa dia tidak sama tinggi. Ini harga tinggiannya. Tak tahu nak, dekat bawah tu selebih.
Oh, perasaan anda? Perasaan anda telah selesai. Oh, saya seronok sebab saya ada dinding selfie. Siapa nak selfie boleh main sini nak. Tapi charge lah. Kena buat appointment dulu. Dua hari sebelum. Inilah dinding. Hello lagi. Today is the 9th of February and we are at school. Nana teman. Why you wanna come to my school? I want the job. Hi. Mana Emily? Who's that? Talk. Hey guys, so dekat mamang sekarang and we just had our breakfast. And Nana ate roti canai. Dan tu cucuba. Here lah, come here. Dada cucuba. Dada cucuba. Okay, say. Teacher. Daddy. 1, 2, 3. Teacher. I want to go to the toilet, please. Now your turn. Kenapa pula? Yours. Nama saya. No name. Nama saya Seti. What do I say? Seti. Nama saya what? Seti. Tu cakaplah kat vlogi. Nama saya. No you. Nama saya Hana. Okay, jom kita continue editing year 4 advert of frequency. So right now semua orang dah balik ke rumah masing-masing. But I'm still here, but I have Muaz and Hana right now and I am editing my video while waiting for their dad to come pick us up. Okay, so let's go. Nothing much happened today. Editing pun baru. Hey guys. Hari ni kita orang ada meeting kat sekolah. Actually kakak sekolah kita ada meet untuk pelaksanaan PDPR 2.0. Bermula pada 22 Februari 2020. Dan hari ni kita mengambil peluang juga lah untuk celebrate birthday Cikgu Azizan. Minggu kedua. Minggu kedua. Happy birthday to me. Semoga panjang umur, murah rezeki. Amin. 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 Semoga hidup orang ni. Hidup Cikgu Zizan. Hidup Cikgu Zizan. Minggu depan ada lagi. Seminggu sekali. Bagus. Potong. Bagus. Dia okay, jadi jom. Jemput makan lah. Bukan jemput mi. Jemput makan lah. Hey guys. So today is Wednesday, the 17th of February 2021. And hari ni hari panitia BI bertugas and therefore I am here at school. But right now ni dah nak balik dah lah because it's already 2 something. So tadi dah tunjuk paperwork dekat PKM, paperwork untuk projek Minggu Baik Hati, Stand Together. Alhamdulillah this year SK Tambun Tulang jadi finalist again and we receive a 1,000 grant to carry out the project. So alhamdulillah and hopefully ada chance to win the 3000 grand prize. Tak pernah lagi yang grand prize, tak pernah menang lagi. So hopefully we can do that. And this year of course because of COVID and whatnot, all of the activities will be done online. So ceramah pun kita orang akan buat online, pertandingan online and all sorts of things. So wait for the updates. Okay, so semua tu idea ada dalam otak but the execution of those things still kena murnikan lagi. So maybe I will ask my friends ke apa-apa lagi lah untuk penambahbaikan lagi. The rough idea is there. So I've already had it. Dah choose students for the team also. So nanti nak brief them macam mana nak buat and then nak kena prepare script untuk the YouTube series for the kids to get involved, alright? Macam-macam lah lagi nak kena buat. And then but tadi paperwork tu kena pembetulan sikit lah kat dia punya financial semua tu. And then ada nama sikit tersalah sikit. So kena pin edit and pin up lain. Lega ni. Lega apa, madam?
Soalnya ekor nak welcome kau. Nasib baik dan sejuk. Ni pasal pada gambar Zeki pula kat dashboard ai. Zeki selfie. Ambil kantoi. Ambil lighting. Kantoi selfie. Oh, cantik kan lighting kat sini? Ha, lighting. See my picture. See my beautiful picture. Sementara tunggu dia, kita selfie. You angkat tak? Naik atas. You kata nak letak tag. Nantilah. Now is 18 February 2017. Today is 17 February 2020. I know this vlog is gonna be in March or April. So that's why I sebab dah Januari hari tu pun tak ada. That's why I mentioned the date. Nah, newbie. Part time vlogger. Busy now. Won so many awards. Adalah so many. One after another. Lagi tu. That's why. And she also make videos. Don't have time for vlogging. Gitu. And more to PDPR video. So, I can jadikan dia idol I. And go support her dekat YouTube sekolah. Yeah, I don't have my own channel. Just just go to SKTT TV channel and click subscribe and like and share the video if you think it is useful for everyone. Yes. Okay. And don't forget to click like. Thumbs up. Okay. Find Madam Amy at SKTT TV. I will put the link down below. Gitu. Okay, I want to bring all the flowers upstairs first. Okay. Cantik tak? So ini adalah Izdihar's orchid. So if you want, I will put the link to her social media so you can DM. But don't expect it in a short period of time. Lalu api PDF. Eh, nice lah. Ada laluan inside the camera. Cepat pilih. Laluan you kan? That's why lah, I said that. Going upstairs. This is what okay, I need. Okay, this one is worth on camera sebab jarang lah Madam Zeki nak naik tangga. So, jangan harap. Bila dia naik tangga tu, dia abadikan di vlog tu. BGM room. The house she wants to decorate. Modern minimalist. I don't know also where to put actually. I just bought anything. Impulsive buying. And you see at my room, whose picture do I have? Tada! Sita! My ABC. We have picture. Both. Okay. Yeah. Hari tu kita jumpa yang ni dulu. No, yours first, right? Eh, jumpa yang ni dulu. And then, dia kutuk I. Sebab, I capak tau merata. You know tau merata? At least tau merata in your own room. Tapi, kita jumpa yang ni pula. Hak yang kata kat kami tu sama je. Tinggal merata. Ya Allah. I was sengaja nak tinggalkan kat sini. So that you can look at my photo and then remember me. Itu. But Amy ada gantung, I tak tak. So I cannot put macam tu. I bought the expensive one, you know. I bought the full package with the gantung. Gantung ni extra berapa? Can you tell me? It's not stated tau. Okay, so she bought 3. It's actually 2. This one is for her to remember me. Amboi. Dah lah, it's a lot of your things also. Dah lah, picture, bantal. The pillows are also mine. Okay, pusing sikit. Pillows cantik ai. Allah. Allah. Boleh. Allah, habis. Tak mahal ni. And then, this one also I put here so that she can remember me. And also, my face. So, barang Amy. Barang identity tak ada pun.
Bilik. Ada dalam bilik aku. Hantu ni tak apa. So this is the whiteboard and kita orang nak exchange. But as I said, alah, ni lebih empat segi kan? Betul. Okay. Then I plan nak letak ini kat situ. Dia dah lama-lama eh. What happened to Daya's door? What happened? Oh wow, Daya, musyawarah erat Kasraturrahim dan rakyat Akra. Nasibnya, I thought it's the rakyat Arab. Rakyat Akra. Okay, you go outside. Bagus, bagus. Oh, dia macam mana? I patut kat dalam buka pintu. So, lihat. Hello Kitty. Ni memang gadis Hello Kitty. Semua pink, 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 pink. Dan tu pun, kita tak payah teka color apa dia nak guna. Okay, wall ni kita dah plan bilik orang ni. Kita dah plan untuk letakkan gambar-gambar tu. Kita akan print up gambar kita orang A4 dekat dalam tu. And then kat atas tu, I nak tulis memory terindah muka I. Ha, pusing. Okay, hi, okay, hi guys. Hi. Okay, tak, I tak terpijak. Oh, okay. I pun tak cukup. Okay, langkah. Yeah. And then here you can paint the floor. But be careful. But wait. Okay. So nama sekolah ni apa? Ah, nama sekolah. Nama video ni ke nama sekolah ni? Nama sekolah ni lah. Inilah sekolah. Tambung-tambung tu lah. Kan game macam Instagram betul turun tangga. Macam mana eh? Oh, you tengok tak TikTok punya challenge tu? Smile tu. Smile, lepas tu? Raise your eyebrow. Raise your eyebrow. Lepas tu? Tarik. Tunjuk sikit muka mata you. Sekali lagi ya. Okay. Senyum. Lepas tu? Naik. Raise your eyebrow. And don't smile. Ya, sorry lah. Model tak? Model lah. Kami memang begini. Kenapa ya, sorry lah. Kenapa dia ya? Kalau ya pun. Maaf. Simpan sini lah. Simpan sini lah. Ni ayahnya. Kami ni memang tak semenuh. Ni semenuh lagi sebab kontrol. Ni kontrol lagi. Kalau dah. Okay, so pit stop dekat Pak Gad nak tengok ada pasal ke tak. Kiki. Banyaknya. Apa dia yang kotak besar tu? Ni halo. Cana. Boleh ke? Aku yang berharap. Apa benda? You beli mop eh? I love home. Yes, betul. This one apa? Eyebrow kot. Meeng, Rimmel, Tester. Nak kantoi. Nak buka. Ni buka terus. Mop ni aku tak mau buka. Aku tak mau tengok lah. Alamak ni apa dia? Maklum lah ni. Ini sedih tak? Celui. Celui. Masih. Kerana me. Kantoi pula shopping. Rajiknya beli mop. So. You buat apa? Tengah tengok spek. Sedap speki ni. You memang tak ada stock dah ke? Ni apa lenses tu? Stock. Tapi nak kena pergi beli. Kita actually tak boleh ambil sangat gambar Amy memandu. Satu sebab angle tepi tu dah tak berapa nak meyakinkan, okay. Sebab dia kembung sikit. And then satu lagi sebab bila ada gambar tu, lepas tu dia hantar pula time tengah driving. So dia a bit dangerous lah for me. Because I will tend to tengok gambar. It's not a good thing actually. Now it's already not a good thing because baru nak pakai seatbelt. Oops. Okay. When we drive, you must focus to our driving. Cannot always wear your seatbelt. Yeah. And your deodorant. Okay, okay. Any best brand? I don't know. Me myself always change brand because once kita dah immune dengan the deodorant, we need to change kan.
So leave a comment down below if you think any deodorant that suit us. Us? Okay. Do you like spray or roll-ons? I don't mind both.